Assalamualaikum, salam sejahtera, very good afternoon. Okay, today our class is on the on the calculation part of hydroelectric power generation from dam. There is two example today, which is actually uh, the refresh from your fluid mechanics study. Okay, from fluid mechanics study. Okay, to solve this uh, calculation part of hydro plant for dam. mostly you need to use a Bernoulli equation. Mostly you need to use Bernoulli equation. Uh, hope that every one of you remember, still remember how to use Bernoulli equation. <coughs> okay, let me read through for you this first example here. <coughs> example one, which is I'm using a Chengel book Uh, example 5.13 in a hydraulic power plant uh, which is uh, uh, volume flow rate of 100 m3 per second of water flow from from an elevation of 120 m to a turbine where electric power is generated in figure 5.55 this is figure 5.55 okay dia cakap uh, volume flow rate dari reservoir satu ke dua ialah 100 meter cube per second okay. from elevation of 120 elevation dia 120 meter tinggi right kemudian the total irreversible head loss in the piping system from point 1 to point 2 excluding uh, the turbine unit is determined to be 35 meter okey dia bagi tahu pipe ni ataupun penstock ni ada head loss. Okay, head loss uh, sebanyak 35 meter. Okay. Kemudian efficiency of generator turbine ni bagi tahu 80% di sini. So to solve this question, uh, of course you need to you need to list up, you need to list up. Okay. Yeah. Uh, what is the Q kalau dulu awak belajar fluid mechanics mungkin ada yang pakai Q ada yang pakai V dot no problem it is the same thing but here uh, dibagi tahu kita volume flow rate dia ialah 100 meter cube per second good kemudian elevation dia 120 meter uh, kemudian uh, HL L equal to uh, 35 meter kemudian efficiency terbaik. Terbaik efficiency dia ialah 80%. Alright. How to solve this one? First you need to use a uh, equation in the po in position 1 and position 2. Okay? There's a rule of thumb to know where to place one and two because in the question we uh, selalunya soalan tak akan tunjuk uh, ni point satu, ni point dua tak. So awak kena tahu di mana uh, uh, mengikut akal lah reasoning awak di mana flow tu bermula. Okay, kalau dia dari tempat atas ke bawah, so yang atas tu satu, yang bawah dua. Kalau dia dari bawah ke atas, uh, so yang bawah tu satu, yang atas tu dua. Okay. No problem. So, to solve this question, estimate the electric power output. Awak kena tulis ataupun awak kena gunakan Bernoulli equation. Bernoulli equation berbentuk macam ni. Okay. Ini ialah Bernoulli equation. Kalau yang masih uh, uh, baru nak tahulah. Ini ialah Bernoulli equation awak. Position 1 dan position 1. So, ni memang fix lah kalau kat position 1 dia ada pump kat situ kemudian ada kat position 2 dia ada turbine dan head loss okey di sini ada p1 over rho G p1 ni pressure rod itulah a uh, a uh, uh, density rho density kemudian g gravity v bukan volume tapi speed of water tu di position 1 kuasakan 2 divided by 2G. Kemudian alpha ni ialah uh, uh, Surface roughness of the pipe. Kalau dalam pipe lah tapi ni tak ada pipe. Okay. Itu satu. Kemudian Z1 ni berapa elevation? Di mana tempat dia? Okay. Z1. Kemudian H pump ni ialah uh, head pump. Berapa head pump? Kalau pump tu selalunya setiap pump dia ada head dia sendiri. Uh, 3 meter ke di dalam di dalam unit meter lah. Okay, sama juga dengan sini, sebelah kiri, on the left hand side of uh, Bernoulli equation, P2 pressure rho G plus benda yang sama, Z2 elevation. Kemudian kita ada head turbine. Head turbine ni unit dia dalam meter juga. Kemudian, last kali ada head loss. Okay, head loss. Sekarang ni ha ha saya nak explain kat sini kenapa, uh, kenapa dia eliminate, kenapa eliminate. Uh, P1 tu. Kenapa dia eliminate P1? P1 kita tahu dekat sebelah atas ni atmospheric pressure. Sebelah, sebelah bawah P2 atmospheric pressure. Bila atmospheric pressure, kenapa dia delete? Why they eliminate the P1? We know that P1 has a value or P atmospheric. P ATM has a value equal to 101.35 Kilo pascal. P besar. Pascal. Okay. Kenapa di eliminate? Uh, awak kena tengok ni matematik ni. Kalau P yang sama ataupun nilai yang sama ke atas ni. Dibagikan dengan rho G yang sama. Rho ialah density water. Kemudian P2 kat sini pun sama. Nilai PATM juga. Bayangkan dia pergi ke sebelah sini. Dia akan eliminate lah. P yang ni. Tolak P yang ni. Eliminate lah. So termudahnya ialah eliminate dia macam ni. Right. Yang keduanya V1. Kenapa dia eliminate kat sini? Dan V2 kenapa dia eliminate juga kat situ? Jawapannya di sini juga. V1 ni kita nak tengok speed. Berapa speed dia turun kat sini? Kita tukar warna kat sini mungkin. Everyone tak jelas. Berapa speed dia turun kat bawah sini? V1. Okay. Kemudian kat V2 ni berapa peningkatan air speed peningkatan air V tu okey dia terlalu dia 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 ada speed tu v1 bayangkan satu space yang sangat besar satu space yang sangat besar okey bayangkan awak satu space yang sangat besar kemudian ada kebocoran kat situ awak lihat berapa speed dari point 1 ke point 2 atau dari point atas sekali sampai ke point bawah sikitlah Uh, susah kan bukan susah dia ada speed tu tapi uh, dia negligible so that's why V1 kat sini kita letakkan dia kosong lah senang kosong kita eliminate kan dia kemudian V2 pun sama juga peningkatan dia berapa peningkatan speed dia terlalu kecil so kita eliminate dia eliminate so yang remain yang tinggal kat sini Z1 H pump equal to uh, H turbine plus head loss. Head loss, soalan bagi berapa head loss tadi? Head loss 35, sini head loss 35. Kemudian, head pump kita tak ada pump kat sini. Soalan ni kita tak ada pump. Kita ada turbine saja. So, sebab itulah kat sini tinggal. Susun balik head turbine. Di sini, equal to Z1 Ambil di sini Tolak HL Di sini Dapatlah equation ni So sekarang ni dia nak cari Head untuk turbine okay, Head untuk turbine So Z1 Tolak HL equal to Berapa okay. Sekarang ni confuse kat sini Selalunya student banyak confuse kat sini Dia dah tahu dia dah letak dah Position 1 kat mana Position 2 kat mana tapi dia tak tahu 120 ni. Okey. Sebabnya Z1 ni dia tak tahu. Sama ada Z1 ni kosong ataupun Z2 yang kosong. Dia tahu elevation tu 120. Tapi dia tak tahu mana satu. Bila awak tak tahu Z1 atau Z2 yang mana yang tempat dia yang betul elevation tu. Uh, so dia akan jadi negatif kat sini. Aha. Awak akan letak dia uh, kalau awak letak dia Z2 Ialah Uh, 120 Kemudian Z1 ialah kosong So, dia jadi negatif kat sini Dia akan bertambah pula kat sini uh, So, dia punya rule of thumb dia kat sini Ialah Awak nak tahu yang mana uh, uh, Nilai Nilai berapa position uh, Awak uh, Tak kira lah kalau awak punya uh, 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 Flow tu Contoh Saya bagi contoh you ada bukit juga ada bukit juga, kemudian you ada water di sini. Bawah pun ada water juga. Kemudian, let's change to other color. Low. Ni air. Ni air. Kemudian awak tahu ni elevation dia berapa. Contohnya di sini ialah 50. 50 meter. Okay. Let's say this is 0.2. And this is 0.1. So, you punya Z1 kat sini ialah berapa sebenarnya? Ha, confuse kan? Kat sini sebab dia dah tahu dah. Dia dah dia dah tunjuk dah kat awak. Z1 tu ada nilai, Z2 tu kosong. Tapi kalau macam ni, satu kat bawah, dua kat atas. Position satu kat bawah, position dua uh, kat atas. So, mana Z1 awak nilai berapa? Adakah 50? Z2 ialah kosong Hmm. So, dia punya rule of thumb dia ialah awak anggap ni ialah axis y. Ni ialah axis y. Okey, sini tak kira lah dia z berapa pun. Kalau dia z1 kat sini ataupun z2 ikutkan soalan ni z2 kat sini. So, z2 dia ialah kosong. So, z1 di atas ni dia ialah 120 lah. Untuk soalan ni, awak letak Y axis kat sini. So, Z1 dia sini ialah uh, datum dah. Uh, kosong. Kosong meter. Kemudian Z2 dia ialah uh, 100, uh, sorry, 50 meter. Uh, Z2 dia ialah 50 meter. So, hope itu boleh bantu awak. Rule of thumb tu. Kemudian dah dapat hit the bind. Dapat hit the bind dia di sini. Kemudian kamu selesaikan unit uh, to solve berapa uh, work work output yang terhasil oleh turbine tu work output. Formula work output sama sama juga uh, work equal to equal to power equal to rho bukan power pressure rho g H work sama dengan Q darab pressure. Q ni ialah volume flow rate. Okay. Sama juga yang ni. Benda yang sama ni. Ha. Benda yang sama. P ikut rho G H. Kemudian P ni masuk kat sini. Kalau di, di diselesaikan dia boleh jadi M G H. M ni ialah Mass flow rate Tadi sini Q Q ialah Volume flow rate okay. Sebab tu diguna kat sini Kilogram per second uh, Kalau awak tak nak tukar ni pun tak apa Awak terus guna V dot Kat sini V dot dia dekat sini Tapi awak kena ada density lah Density of water Density of water sama juga kat sini So lastly Awak akan dapat nilai yang ni lah 83 uh, 83,400 kilowatt kilowatt, okey nak dapat berapa elektrik generate awak darabkan saja nilai ni nilai ni dengan uh, berapa efficiency turbine uh, sini efficiency turbine dia bagi tahu 80% so darabkan saja yang ni darab dengan 0.8 so dapatlah berapa output elektrik kalau awak masih ingat dekat uh, introduction kelas introduction saya saya ada bagi tahu Setiap power plant tu ada berapa production of power dia. Ha. Macam ni lah cara kira dia. Roughly. roughly. Kalau untuk hydro power plant. Roughly. Macam mana nak kira dia. Okay. Sekarang ni, kita dah habis uh, example number 1. Untuk example number 2. Uh, dia agak uh, panjang sedikit. Agak panjang sedikit. 14 minit. Uh, but uh, still worth lah untuk awak buat uh, dan dia worth untuk group uh, group yang buat case study bahagian uh, yang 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 akan guna turbine ataupun yang guna air lah hydropower ataupun guna precipitation, precipitation, yang guna dam. So dia agak bagus kalau sesiapa uh, ambil ambil contoh ni lah nak buat kira case study tu dia bukan untuk group yang buat tu saja dia bagus untuk semua lah example tu ni mungkin dia akan keluar waktu test mungkin dia akan keluar waktu final so hopefully everyone kena take action lah kena do something do calculation on this jangan kalau saya bagi tahu ha, ni untuk yang case study guna hydropower sahaja so yang buat wind turbine dah tak nak tengok dah benda ni silap so mungkin saya akan keluarkan di test mungkin saya akan keluarkan di uh, final nanti ok uh, let we uh, let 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 read through together example 5.80 sama juga saya extract this question from uh, cengel fluid mechanic ok the demand for electric power is usually much higher during the day than it is at the night and utility companies often sell power at night at much lower price to encourage consumers to use the viable power generation capacity to avoid building new expensive power plants that will be used only a short time during peak period. Okay. Suppose a utility company is selling electric power for 0.03 per kilowatt hour, 0.03 per kilowatt hour, pada malam hari, and is willing to pay 0 .0 watt, 0 0.08 kilowatt hour for uh, a day during the day. Uh, ni 0.08 kilowatt hour per day. So. Ini tempat yang lain lah. Kalau di Malaysia dia uh, pro rate maksudnya sama saja awak guna malam, pagi, subuh maghrib, tak kira rate dia sama. Uh, cuma berbezanya nya uh, elektrik bila awak gunakan uh, kilowatt tu melebihi rat lah, me melebihi uh, rate yang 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 diberikan. Contoh untuk 100 kilowatt pertama 8 sen per watt. Contoh. Saya bagi contoh. Bukan 8 musim lah. Kemudian after that untuk 3 kilowatt hour seterusnya yang awak gunakan. 5 musim. Ha. Tak. Ini di tempat yang lain ni. Dia berbeza. Di sebelah malam. Dia murah sedikit. 0.03. Kemudian di sebelah siangnya ialah 0.08 kilowatt hour. Ha. Dia ada data tu lah. Okay. Kemudian. To take advantage of this opportunity, an entrepreneur is considering building a large reservoir 40 meter above the lake level, pumping water from the lake to the reservoir at the night using cheap power. So, uh, kemudian, at and letting the water flow from the reservoir back to the lake during the day. So, kat sini, ada satu entrepreneur business business minded orang yang ni dia nak provide elektrik pada kawasan satu-satu kawasan dia bina reservoir yang tinggi dia lebih kurang 40 meter di atas kemudian di bawahnya ada lake kemudian 40 meter lah kat sini okay. kemudian kat sini dia ada satu sistem sistem dia ialah pump dan turbine okay. dia nak jual elektrik tu di waktu siang saja kemudian di waktu malam dia nak gunakan elektrik, supply elektrik Untuk pump water dari lake ni Ke atas reservoir So, bila siang dia akan lepaskan air tu So, uh, turbine berpusing Hasilkan elektrik Okay, faham lah Maksud saya tu So, terusnya Preliminary analysis show that a Water flow rate 2 meter cube per second Can be used in either direction Okay, dia kira-kira yang turun dari the void ke lake tu ataupun dari lake ke atas ialah uh, volume flow rate dia ialah B dot 2 uh, meter cube over second uh, and the irreversible head loss pipe ni ada head loss sebanyak 4 meter 4 meter the combined pump motor and turbine generator efficiency are expected to okay turbine 75% kemudian untuk pump pun ada 75% good kemudian dia beritahu operate uh, setiap hari 10 jam 10 hour alright calculate potential revenue di spam turbine system can generate per year okay. kirakan revenue keuntungan bila dia buat sistem ni dalam setahun ok saya ringkaskan cerita dia macam ni dia buat satu uh, reservoir kat sebelah atas tinggi 40 meter berhampiran dengan uh, lake ataupun tasik okay, The reservoir tu ada piping yang bawahnya ada turbine dan turbine dan uh, turbine tu boleh boleh dua fungsi lah pump turbine. Okey, bila di sebelah uh, malamnya, bila di sebelah malamnya untuk memut me uh, generate pump tu ataupun nak biarkan pump tu berfungsi dia akan gunakan elektrikiti yang ada dekat uh, grid lah. Kan. Awak nak hidupkan pump, awak kena perlukan elektrik. So awak tak boleh uh, Biarkan terbang tu berpusing kemudian power up awak punya pump Itu tak, itu, itu mustahil lah So nak, nak hidupkan pump tu Dia perlukan elektrisiti So dia ambil elektrisiti tu dekat grid Sebelah malam dia akan gunakan 10 jam Gunakan 10 jam Untuk naikkan air dari uh, tasik ke reservoir okay, Dia gunakan 10 jam Kemudian di sebelah pagi sebab dia nak dapatkan revenue dia lepaskan air kat reservoir kat sebelah atas kemudian uh, lalu kat uh, uh, penstock tu dia lalu kat penstock di sini kemudian untuk 10 jam juga dia lepaskan untuk 10 jam juga so uh, ada di sana ada uh, ada perbezaan hargalah bila sebelah malam digunakan elektrik dekat grid 0.03 kilowatt 0.03 kilowatt Dan kemudian di sebelah siang Dia lepaskan Elektrik terhasil dia jual kepada Consumer dekat rumah-rumah Di mana 0.08 kilowatt per hour Okay Kilowatt hour So Dia minta kita kira Revenue bila dia buat sistem ni untuk setahun. Berapa revenue dia untuk setahun dia buat sistem ni. Okey. Cara nak kira dia ialah. Uh, number first. What you have to do. Tadi you dah tulis, dah given list. Okey. Sekarang ni ialah awak buat dia untuk siang dahulu. Waktu siang. Awak tahu. Uh, waktu siang dia ada uh, Dia lepaskan air dari atas ke bawah So, uh, buat sesimple mungkin lah uh, Jarak dia 40 meter uh, Ni satu Ni dua Bila siang kita gunakan Turbine Turbine untuk generate electricity Bila malam kita gunakan pump nak naikkan air ke atas Okay, so ni sebelah siang sebelah siang uh, point sini 1 2 sebab dari atas ke bawah so awak tulis bernoulli equation balik macam biasa p1 rho g v1 kuasa 2 2g z1 slash head pump equal to p2 rho g V2 kuasa 2, 2G tambah Z2 tambah uh, heat turbine tambah heat loss. Okay. Uh, P1 di atas atmospheric pressure dan P2 atmospheric pressure. So, bila kedua-dua belah sama nilai, kita boleh eliminate. Sama. Sama juga V1 ni dan V2. Kita net, uh, net lag dia punya speed dia. Sebab terlalu kecil. So, kita buang dia juga sini dan sini. So, yang tinggal Z1 plus head pump. Ada tak heat pump kat sini bila pagi? Head pump tu ada tapi tak digunakan. So, tak digunakan kosong juga. Okay. Simple. You ada head turbine, head loss, Z2 dan Z1. Z1 berapa nilai? Uh, still remember? Saya punya rule of thumb this is your y axis so di sini ialah you punya z2 di sini ialah z1 so you punya z2 datum sebelah bawah kosong z1 ialah 40 meter so z1 awak 40 di sini equal to z2 kosong head turbine yang kita nak cari tambah head loss dia cakap 4 meter 4 meter Ni pun unit meter. So, you dapat head turbine awak ialah 36 meter. Okay. Dapat 36 meter. Kemudian awak settlekan lah. Macam yang atas tadi. Cari work turbine. Sama dengan volume fluoride. <coughs> Q Darab P Q berapa Ataupun V dot Darab Rho G Heat Turbine ha, Heat turbine yang dapat ni 36 Rho berapa 1000 G gravity 98.1 Q ha, Tadi dia bagi Q nilai berapa Volume fluoride Ataupun V dot Uh, 2 meter cube of a second so you dapat di sini uh, 706 700 0.32 kilowatt apa ni 70 706 32 kilowatt. Okay, this is uh, work turbine. Work turbine. Berapa output untuk turbine tu? Okay, kalau kita calculate, kalau kita calculate, sorry for this one. Let me delete this quickly. So kalau kita kalau kita calculate untuk satu hari Sorry, kita belum kira uh, ada efficiency kan. So, electric yang terhasil turbine efficiency darab uh, work output dalam turbine. So, efficiency dia 0.75 times 700 632 kilo darab 10 kuasa 3 kilowatt. So your answer here supposed to be 529.74 kilowatt. So this is untuk berapa terhasil dalam satu-satu dalam satu jam kilowatt hour. Eh sorry, Berapa elektrik tu terhasil untuk? Satu jam lah. Kilowatt hour. Untuk satu jam. Kilowatt. Kalau untuk sepuluh jam. Sebab dia operate sepuluh jam. So kita darab lah sepuluh. Lima ratus dua puluh sembilan. Sorang. Bukan dua puluh sembilan. Dua sembilan tujuh. Perpuluhan empat. Kilowatt. Hour. Untuk. Aa, satu tahun one year ni one day kan ni ikut tu one day one day so untuk satu tahun kena darab 365 lah so power yang produce ialah 100 90 eh, uh, sorry 5 2 9 7 4 times 365. Satu hari, uh, satu tahun ada 365 hari. So, produce power ialah lebih kurang 193351 kilowatt hour. Ha, uh, ni untuk satu tahun dihasilkan. Turbine tu ataupun sistem tu akan hasilkan lebih kurang macam ni. Uh, uh, satu enam satu uh, ni megawatt ni dekat terawatt ni terawatt hour okey dua mega uh, dekat dua megawatt hour untuk dihasilkan so dia punya income dia ialah darab darab darabkan jelah satu 933551 darab uh, sebab pagi hasilkan uh, dijual akan guna harga 0.08 dia uh, akan dapatlah nilai dia berapa ringgit untuk setahun dia dapat 154 1684 0.08 ha. Uh. RM lah kita bagi unit RM. Ha, Ni lah. untuk satu tahun berapa ringgit di uh, berapa hasil dijual elektrik tu. Okey. Ini untuk dia jual. Awak kena ingat uh, dia ada gunakan pam di sebelah malam nak uh, dia gunakan pam nak tarik air dari sebelah uh, lake ataupun tasik pergi ke atas. Bila dia gunakan pam dia guna dia kena gunakan elektrik. Bila guna elektrik Dekat grid Sebelah malam Ialah kosong kosong tiga So The same thing You repeat You repeat Calculation ni sama Tapi Berbezanya ialah Berbezanya ialah Tak apa kita pakai merah saja Berbezanya ialah Sini satu Sini dua Okay sini pump lah di sini bukan jadi tak, bukan tebal lagi sini ialah pam okey elevation dia berapa tadi lupa saya 40 meter 40 meter okey awak tulis balik bernoulli equation tu berapa macam mana z tinggal z1 tambah head pump equal to z2 tambah head loss ha ni yang tinggal sebab uh, head turbine kita dah tak ada turbine kat sini, ada head pump. So kita nak head pump ni berapa? Head pump equal to Z2 minus Z1 plus head loss. Head loss sama. Head loss sama. Berapa? Head loss kita tadi, sorry tak ingat. 4 meter. Head loss 4 meter. Uh, so, sini ialah 4 meter. Z sekarang dilema yang sama pula Z1 dengan Z2 Mana satu ni Yang okay, sama Confuse tak apa Jangan confuse waktu Confuse sekarang tak apa Jangan confuse akan datang Kat sini ha. Ok Sini ialah Z1 awak Sini ialah Z2 awak So sini ialah kosong Sini ialah 40 Si Senang kan So Z2 40 Sini kosong So awak ada 40. 4 meter head pump repeat the same thing uh, uh, power untuk pump berapa <coughs> Q darab P uh, P sama dengan rho G head pump masukkan nilai head pump Q sama nil nilai dia volume uh, volume flow rate yang sama rho density of water berapa 1000 gravity tetap sama 9.81 head pump awak pakai 44 ni awak dapat untuk uh, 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 work output untuk pump saja itu baru dapat work output untuk pump awak kena dapatkan berapa elektrik pump tu digunakan so awak kena guna formula yang ini ha ni tapi ini ialah untuk turbine so bila untuk pump berbeza pump sorry elektrik untuk pump sambungan work pump untuk ke ni beli hmm. work pump sama dengan efficiency pump darab work elektrik yang digunakan. Okey, so electric sama dengan efficiency pump eh eh eh, eh. pump bagi efficiency pump. So, work elektrik ni boleh dapat work pump ni awak dah dapat nilai ni, awak dapat dah nilai ni pom ni kemudian masukkan formula ni masukkan formula ni pom nilai berapa kemudian masukkan 0.75 kat sini untuk efficiency pam dapat work electric uh, untuk pam berapa nilai kemudian awak kira untuk setahun berapa harga digunakan elektrik untuk setahun kemudian awak tolakkan dapatlah uh, dia punya revenue profit dia uh, so kat sini saya nak bagi awak Aa, awak cari sendirilah. Awak cari sendirilah. Dia punya nilai keuntungan dia tak silap saya 684 sekejap saya kira 08 tolak 126 038.88 keuntungan dia ialah lebih kurang awak kena kira ni semua kena kira lah lebih kurang kita pakai unit RM lah RM 28000 28000 648 45 sen 45.2 645 ringgit sen. Ah ha, ni, keuntungan dia untuk setahun. Sikitlah. Kalau bagi 12 tahun uh, 28 bagi 12 So dia punya dia punya income dia sebulan 2387 sen. Uh, bukan 2387 ringgit 10 sen. Ah uh, itu income dia sebulan. Sikitlah. Ah. Uh, Desi saya rasa itu saja untuk hari ini, untuk malam ini. Harap awak mencuba cari dapatkan uh, nilai ni ya. R, uh, RM 286 uh, 28000 sorry. 28,645 ringgit 2 sen untuk setahun untuk setahun yearly Okay, ni annual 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 income yang didapat so awak dapatkan nilai ni mungkin ada silap sikit di mana sana uh, sebab saya tekan kalkulator ke macam mana tapi saya harap awak boleh buat kena buat benda ni semua orang kena buat especially Uh, group yang ada buat hydropower okey dia kena buat sebab uh, dia ada calculation dia kena ada calculation dalam case tadi awak okey thank you itu saja uh, ada apa-apa soalan awak boleh terus komen di Google Classroom saya akan reply seberapa yang boleh uh, dan kalau awak perlukan uh, solution, saya akan uploadlah solution dia. Okay. Thank you, thank you. Assalamualaikum. Thank you for time. Jumpa lagi.